Penduduk yang dipindahkan akibat kebakaran tapak pelupusan sampah Pulau Burung di Nibong Tebal, Pulau Pinang masih belum dapat dibenarkan pulang ke rumah berikutan kandungan gas yang masih tinggi dalam udara meskipun kebakaran telah dipadam sepenuhnya. Pengerusi Jawatankuasa Bencana Daerah Marlia Muhammad Belia berkata, pemantauan Jabatan Alam Sekitar mendapati indeks pencemaran udara berkaitan asap berada di tahap sederhana selepas api dipadamkan 1 Februari lalu. Jawatankuasa Bencana Daerah SPS telah menerima nasihat daripada ulasan teknikal. Dapati masih lagi berisiko kepada penduduk-penduduk di kawasan Bayram itu untuk pulang ke rumah masing-masing. Justru katanya kira-kira 400 penduduk dari Ladang Bayram dan Kampung Kebun Baru yang dipindahkan sebelum ini dinasihatkan agar tidak pulang ke rumah. Dua pusat pemindahan sementara yang menempatkan mangsa akan terus beroperasi. Sekolah jenis kebangsaan Tamil, Ladang Bayram yang terletak berhampiran dengan tapak kebakaran juga akan kekal ditutup sehingga perkembangan baru. Ketua Menteri Chow Kon Yeo yang melawat tapak perkenaan berkata, Majlis Bandaraya Seberang Perai telah diarah untuk menghantar laporan yang merangkumi cadangan tindakan terhadap syarikat konsesi yang menguruskan tapak pelupusan sampah dan penambahbaikan pengurusan sisa di tapak terbabit. Mengikut perjanjian ada banyak perkara untuk di-deliver mengikut time frame yang ditetapkan. Jadi laporan yang akan datang ini akan melihat isu-isu sedemikian. Performance mereka dalam menguruskan tapak setelah dilantik sebagai konsesi. Tambahnya, Jabatan Meteorologi memaklumkan hujan sejak beberapa hari lalu dijangka akan berterusan dan berharap dapat memulihkan isu berkenaan.